Untuk nombor 9A, dia berada di bawah chapter 7, which is coordinate geometry. Okay, kemudian dia kata diagram 9 shows the location of Ravi's house and a school drawn on a Cartesian plane. Kemudian soalan kata, Ravi dia berjoging dengan jaraknya daripada rumah adalah 2 kali ganda daripada jaraknya ke sekolah. Kemudian dia minta kita cari equation of Ravi's movement. So sekarang kita kena cari kedudukan Ravi lah. So kedudukan Ravi ataupun Ravi's coordinate saya letak sebagai XY. Okay. Okay. So, pertama, Ravi's distance from his house. Kita kena guna formula distance lah, iaitu X1 minus X2 square plus Y1 minus Y2 square. Lepas tu kita buat square root. So Ravi's distance from his house, kita ambil yang ni X tolak dengan 4. Kemudian Y tolak dengan 3. So dapat macam ni, X tolak 4 square plus Y tolak 3 square. Kemudian ada square root. Untuk Ravi's distance from school, formula sama, iaitu X tolak dengan negatif 2, kemudian Y tolak dengan 1. So masukkanlah formula macam ni lah. Okay, baru kita baca dia punya soalan balik. Dia kata his distance from his home, iaitu yang ni lah. Lepas tu dia kata twice. So dua kali, dua kali distance dia daripada sekolah, yang ni. So, bila dapat equation macam ni, saya hilangkan yang square root ni. So, cara hilangkan, saya square lah. So, bila saya square, sini pun kena square. Okay. Bila yang ni square, dia pun hilang. Kemudian, dua pun kena square, dia akan jadi 4. Okay, next step, expand yang ni. Akan dapat macam ni. Expand yang ni, dapat yang ni. Okay. Kemudian, saya expand dengan darab dengan 4. Semua darab dengan 4. So, akan dapat macam ni. Okay. Lepas tu pindahkan yang ni ke depan, kita akan dapat lah equation of Ravi's movement adalah yang ni dalam bentuk tu. Okay, so thank you Aman. Okay, so Aman ingat tadi kan jawapan Aman tu teacher tak pasal sangat tu. Okay, so kita tengok dia punya okay, answer scheme dia. Okay, betul tak Ma? 3x square plus 3y square minus 36x minus 22y plus 95 equals to 0. Sama eh? Sama. Okay, good. So kat sini 3 markah eh. Jika dilihat salah satu yang tadi kita ada substitute dia punya nilai yang negatif 2 ni dengan ataupun yang ini satu markah, and then kita buat equation yang kita ada ratio tadi dia bagi tahu kan twice berada jarak yang rumah dengan sekolah dia tu kat sini ni satu markah, and then kita selesaikanlah dia. Okay, for the last equation tu satu markah. Okay, so that's for question number 9A. Okay, next kita tengok soalan 9B. Okay, Farah ready ke? Dah teacher. Sorry tau Farah, teacher tak perasan nama Farah. Eh, tak apa pun teacher. Sebab semalam memang ada yang terkena dua kali tu teacher dah tukar. Tak terperasan ada lagi tertinggal nama Farah satu. Okay, so kita tengok nombor 9B dari Farah. Okay, untuk nombor 9 ni, 9B. Dia kata, if the X axis adalah highway, so does the movement of Ravi touch the highway and show your equation. So maksudnya satu, kita kena cakap, kita kena tentukanlah dia touch ke tidak. Satu lagi, kita kena tunjuk equation tu lah bukti dia. Okay, bila soalan B ni dia relate dengan soalan A tadi, iaitu equation of Ravi movement. So saya ambil balik daripada yang tu. So bila kita tengok balik, dia kata X axis. So kita kena ingat any points yang dia touch as axis, maksudnya y coordinate dia equal to 0. So that's why lah saya substitute y equal to 0 masuk ke dalam equation of Ravi's movement tadi tu. Okay, then saya akan dapat 3x square minus 36x plus 95 equal to 0. Okay. Lepas tu, so dia suruh tentukan sama ada touch ke tidak. So kita nak tentukan tu, kita tentukan by roots. Maksudnya kalau kita tengok dia punya jenis roots dia. So macam mana tentukan dia punya jenis roots, kita gunakan discriminant, iaitu B square minus 4AC. So mana dapat A, B, C ni, so sama juga, ini adalah quadratic equation. So ambil je coefficient, rujuk balik pada general form of quadratic equation. So maksudnya coefficient of X square adalah A
B adalah negative 36 sebab dalam general form dia, dia positif. Sebenarnya negatif ni daripada coefficient dia sendirilah. Dan dia punya C adalah 95. Okay, kita masukkan dalam discriminant ni. So, kita akan dapat 156. So, 156 ni, dia more than 0. So, kalau kita tengok balik dalam buku teks, kalau discriminant dia, dia more than 0, maksudnya dia ada two different real roots. Tapi kalau equal to 0, dia ada two equal real roots. Tapi kalau less than 0, dia no real root. So, kalau kita ingat balik graf untuk discriminant ni, so kalau distinct real root maksudnya two different real roots lah yang dia punya discriminant dia more than zero, so maksudnya dia touch at two points yang berbeza. Kalau kalau equal to zero, iaitu dia touch at one point sahaja. Kalau no real roots maksudnya dia tak touch pun x axis tu. Okay, so sekarang ni dia more than zero, maksudnya dia touch two points lah dekat x axis. So kita tahulah bahawa Ravi's movement tu sendiri, dia touch that highway at two different points. Yang ni dengan yang ni. Okay Farah. Thank you for the note Farah. Very helpful. Okay, so kita tengok answer scheme dia. Okay, so daripada equation yang kita dapat daripada 9A tadi tu, okay, so kita substitute ah 0 dekat kita punya y. Kenapa? Sebab tadi kita tahu kan dia punya apa yang apa tadi yang y equals to 0 tu tadi? Saya lupa pula. Mana soalan dia tadi? Farah, kenapa tadi yang y equals to 0? Sebab highway dia dekat x axis. Okay. Okay, sebab dia punya dekat x axis tu maksudnya y kita, koordinat y kita equals to 0 lah kan. And then you gantikan ni, again, you akan dapat satu markah dekat sini. So either one lah, maksudnya you ambil, you tunjuk dalam jalan kerja yang substitution y equals to 0 ni, ataupun you dah selesaikan kiraan tu, you dapat equation ni. Okay, kemudian, and then kita tengok dia punya, apa, ada tak jalan kerja yang you tunjuk tu untuk mencari you punya discriminant. Okay, ataupun you punya nilai bagi you punya root u tu, okay, greater than 0 ke, equal to 0 ke, less than 0 ke, okay. So, tapi yang ini, of course lah kan, kalau kita kira tadi kita dapat 156 tadi tu greater than 0. Okay, so tu satu markah. And then, so you kena bagi tahu jawapan akhir you. Jawapan akhir you, tapi relate dengan soalan. Soalan dia tentang dia punya Ravi movement tak, Ravi movement tu touch tak dekat you punya highway kan. Okay, so kita bagi tahulah dengan tadi yang Farah bagi tahu tadi in English kan. Okay, so sama maksudlah tu, jika tadi Ravi touch at two point. Okay, different two point tu satu markah. Okay, so yang ini tiga markah tadi, soalan 9A tiga markah. So enam lah untuk soalan nombor 9 ni. Okay, so kita 4:30 kan. Okay, so done for question number 9.